memang udah bersedia. Ya. Dah. Dah. Baiklah. Sebelum saya mulakan sesi akan nikah ni, saya ada satu soalan untuk kamu. Kamu tahu kan, solat tu tiang agama? Kamu tahu kan, kalau masjid tak ada tiang, akan runtuh? Soalan saya. Sebutkan rukun solat. Senang je. Yang pertama, berdiri tegak. Kedua, niat. Ketiga, takbiratul ihram. Keempat, membaca surah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Yang kelima, rukuk dengan tuma'ninah. Yang keenam, iktidal dengan tuma'ninah. Seterusnya, sujud. Yang kesembilan, duduk antara dua sujud, iaitu duduk sebentar selepas sujud yang pertama. Seterusnya, duduk tahiyat akhir. Seterusnya, bacaan tahiyat akhir. Kesebelas, selawat. Rukun yang ke-12 pula ialah memberi salam yang pertama. Assalamualaikum warahmatullahi. Yang terakhir, tertib, iaitu semua rukun mesti dilakukan mengikut susunan yang betul. Alhamdulillah. Okey, boleh dah ni. Kata-kata cinta terucap indah.